sebagai tambahan berkenaan dengan industri muzik, di mana muzik adalah salah satu unsur dalam kehidupan yang sangat anjal sifatnya. Muzik dilihat salah satu cabang aktiviti ekonomi yang boleh membantu pembangunan sosial. Sebagai contoh, Yang Berhormat Port Dickson gemar muzik lagu Tamil MGR. Nama lagu நானானை இட்டால் அது நடந்த விட்டால் இந்த ஏழைகள் வேதனை பட மாட்டார். Maksudnya kalau saya menteri faham, menteri jawab tau. Minta soalannya, kalau baling, saya baling, tolong translate baling. Dengan izin ya, Tuan Speaker, maksudnya kalau saya ditakdirkan memimpin negara, saya akan pastikan rakyat miskin tidak menderita lagi. Itu maksud lagu itu. Jadi saya soalan tambahan adakah kementerian yang berhormat turut memberikan keprihatinan kepada golongan anak muda yang minat dalam industri muzik lah, anak muda India, Melayu, Cina asli, supaya mereka juga diberikan kemahiran dan juga latihan dalam industri ini? Soalan saya, ya atau tidak? Terima kasih. Sekian cukup. Sila. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Memang lagu yang dijanjikan oleh Yang Berhormat Sungai Sipu cukup popular, bukan saja lagu Yang Berhormat politician juga cukup popular dengan lagu itu. Walau bagaimanapun, Tuan Yang Dipertua, setakat ini Kementerian Sumber Malaysia fokus kepada ke arah automasi. Program-program, kebanyakan program-program yang dilaksanakan oleh Kementerian Sumber Malaysia melalui agensinya adalah lebih kepada industri revolusi 4.0, di mana 10 tahun akan datang adalah amat penting. Kita lihat pembangunan bukan saja di tanah air kita tapi di seluruh dunia dengan pembangunan teknologi. Maka program-program yang dilaksanakan adalah lebih ke arah industri. Walau bagaimanapun, itu satu cadangan yang baik. Walaupun setakat ini Kementerian Sumber Malaysia ataupun agensi-agensi belum lagi fokus ataupun tidak fokus untuk sektor-sektor seperti muzik dan sebagainya, walau bagaimanapun kita boleh, walaupun negara ke arah industri revolusi 4.0, seni dan perubahan amat penting. Maka saya sedia dan rela untuk mengkaji secara mendalam dan seikerelevanan untuk melaksanakan. Terima kasih. Terima kasih. Soalan